Saya baru pulang daripada umrah, alhamdulillah. Dah hampir setahun saya tak umrah, tak pergi. Dan saya pergi patutnya 12 hari. Kemudian saya balik awal disebabkan urusan yang lain. Dan sahabat-sahabat kita pergi ke Madinah dan saya tak sempat balik awal. Jadi tak sempat ke Madinah. Saya jumpa orang tanya, "Eh, buat umrah tak pergi Madinah mana boleh?" Ada orang kata orang tak boleh. Umrah tak syarat untuk pergi Madinah. Umrah di Mekah ya. Kau nak pergi Madinah? Tak apa. Tapi baguslah kita menziarahi Madinah. Tapi bukan termasuk dalam syarat sah umrah mesti ke Madinah.